siang hari bila menampakkan dirinya, demi malam apabila ia menutupi. Demi langit beserta seluruh binaannya, demi bumi serta yang ada di hamparannya, demi jiwa dan seluruh penyempurnaannya. Demi matahari dan sinarnya di pagi hari, demi bulan apabila ia mengiringi, demi siang hari bila menampakkan dirinya, demi malam apabila ia menutupi. Demi langit beserta seluruh binaannya, demi bumi serta yang ada di hamparannya, demi jiwa dan seluruh penyempurnaannya. Allah subhanallah, Allah subhanallah, Allah subhanallah, Allah subhanallah. Demi matahari dan sinarnya di pagi hari, demi bulan apabila ia mengiringi, demi siang hari bila menampakkan dirinya, demi malam apabila ia menutupi. Demi langit beserta seluruh binaannya, demi bumi serta yang ada di hamparannya, demi jiwa dan seluruh penyempurnaannya. Allah subhanallah, Allah subhanallah, Allah subhanallah, Allah subhanallah. Allah mengilhamkan sumpah kefasikan dan ketakwaan. Beruntung bagi yang mensucikannya, merugi bagi yang mengotorinya. Allah mengilhamkan sumpah kefasikan dan ketakwaan. Beruntung bagi yang mensucikannya, merugi bagi yang mengotorinya. Subhanallah. Ya, alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Alhamdulillah, segala puji milik Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kabar rekan-rekan, sahabat-sahabat di FB ISQ 165 Malaysia, termasuk Anda yang mengikuti ya online FB kita dimanapun, dari manapun Anda dapatkan linknya. Apa kabar hari ini di malam Jumat yang penuh rahmat keberkatan? Saya doakan Tuan Puan sekalian, rekan-rekan semua, mudah-mudahan sentiasa dalam rahmat kasih sayang Allah ya. Boleh saya tanya dulu, suara saya apakah jelas terdengar oleh Tuan Puan sekalian? Gambarnya apakah jelas? Silahkan boleh komen ya. Ada Juwida Jaya, pagi. Ada Azliana Yana. Ada Nur Suryana, alhamdulillah. Ada Kak Subela, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih Bang Alias, itu dia jelas ya. Malam hari ini spesial ini tajuknya khasnya bagi Anda yang bersemangat dalam berjuang melalui perniagaan, melalui usaha kebaikan yang Anda kongsikan melalui produk, melalui servis Anda. Kami nak menjemput seseorang yang ada pengalaman yang luar biasa. Dengan pengalaman yang beliau dapatkan, beliau boleh meningkatkan jualan. Wah, itu dia ya. Ini yang diharapkan, diimpikan Anda para founder, para sales, para usahawan
untuk boleh mendapatkan kebaikan ya, rahmat melalui jualan yang Anda lakukan. Ini spesial malam hari ini kami nak jemput seorang alumni YSQ, dan bukan hanya YSQ training sahaja yang beliau sudah ikuti, tapi ada banyak program juga yang beliau sudah hadiri bersama-sama dan tak sabar-sabar nak berkongsi dengan tuan-puan sekalian ya. Wah, ada Kak Aziza, apa kabar? Amazing You. Tuh nih baju saya nih, Amazing You ya. Desember pastikan Anda join Amazing You bersama dengan Pak Ari ya. Kita hadir dari Malaysia, usahakan boleh lebih dari 5.000, boleh ke? Boleh. Alhamdulillah ada Tuan Muhammad Zamri Mustafa, ada Puan Ana, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, tanpa kita membuang masa kita, saya nak menjemput seorang alumni YSQ yang kami panggil beliau coach karena beliau telah menghadiri program YSQ 3.0 coaching ya. Nah, dengan segala sukacita, dengan rasa bahagia, saya nak jemput Coach Amiru untuk bersama-sama ya. Silakan Coach Amiru, boleh menunjukkan kewujudan Anda, Coach. Oke, saya nak jemput Coach Amiru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Coach. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Coach Amiru sedang ada di Jakarta, tapi masih petang. Kalau saya Jakartanya sudah malam hari ya. Wah. Masya Allah. Sihat, Coach ya? Amiru, di mana posisi sekarang ini? Di Terengganu, Pak Fir. Terengganu, orang Ganu kita. Sedang musim apa di Terengganu nih, Coach? Sekarang musim hujan lah. Iya ke? Ingat musim COVID-19. Tapi di sini tengah COVID-19 Terengganu PKPB ke atau tak? PKPB. Sama juga ya? Yes. Wah, tapi ini kan coach ini kan dekat dengan Besut ya. Besut ini Kelantan. jiran tetangga Kelantan ya, betul ya? Dia Republic of Besut. Ada kisah ayam ya yang saya tahu tentang Besut itu ya. Yeah. Oke, malam hari ini kita bersama dengan Coach Amiru. Beliau saya terangkan sedikit ya dari Roll Vision Sendirian Berhad, dan beliau dalam usaha yang dilakukannya melahirkan CEO untuk bisnis online yang luar biasa. Dan beliau merupakan salah seorang certified ESQ 3.0 coaching. Nah, mungkin Coach boleh sedikit berkongsi nih Coach, bagaimana Coach boleh menceburi bidang usaha hari ini dan bagaimana pengalamannya sedikit ini Coach. Silakan Coach. Ya tentang bisnis yang kami buat ke macam mana? Boleh tentang background usaha yang sedang dilakukan hari ini Coach. Saya share screen sikit boleh? Sekejap, Coach nak sharing slide ya? Saya share slide. Oke, Nampak kan? silakan. Bismillah. Nampak slide saya, Pak Fir? Oke, boleh nampak. Okay. Ini saya lah. Okay. Dan kami dari Revolution Sendirian Berhad. Okay. Ini masa tak ramai. Alhamdulillah sekarang dekat. Kita punya team dalam lebih kurang 100 orang, Pak Fir. Berapa ramai? 100, lebih kurang 100 orang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 100. Yang in-house tu. Okay. So, ini adalah visi kami. Kami target untuk menjadi syarikat nombor 1 yang melahirkan produk owner yang berjaya di Malaysia. Kita target, kita ada CEO ni lah yang akan jadi produk owner. Kita target, kita ada 100 orang CEO dalam masa 5 tahun nanti. Jadi dan setiap CEO tu akan ada lah produk dia sendirilah. Itu kita punya target. Okay. So ini misi kami, melahirkan produk owner yang memasarkan secara online sahaja. Kami specialize kami adalah online sahaja. Okay. Offline ni tak pandai sangat. Okay. Dan kami zaman now ya, bisnis zaman sekarang, yes. Kami di Rovision menyediakan platform perniagaan yang sistematik dan terbukti berjaya. Dan kami menyediakan latihan perniagaan yang efisien dan produk yang berkualiti. Dan grand why kami adalah
melahirkan, berusaha menaik tarafkan tahap ekonomi dan kesihatan ummah. Itu kita punya Masya. ni lah. Okay. Maksud kesehatan nih kesehatan apa nih coach? Sebab kami dulu kita buat kebanyakan produk kita adalah produk kesihatan lah. Sekarang ni kita dah melebar untuk lebih luas lagi lah ni, sebab kita target 100 CEO lah. Okay. Itu je. Apa lagi yang Pak Fir nak tahu? Sudah berapa lama jadi Coach Amirul dalam bergerak di dunia bisnis hari ini nih Coach? Saya bermula sebenarnya dari tahun 2012. Okey, dulu saya belajar di Universiti Islam Madinah selama 5 tahun. Okey, dan di sanalah saya start belajar bisnes. Okey, saya pernah jual kurma, jadi supplier kurma kepada kawan-kawan yang mutawif ni. Belajar apa jadi ustaz ke agama? Saya belajar bahagian syariah. Oh, oke. Oke. Alhamdulillah. Itu je lah. Akhirnya berbisnis dari kurma ya untuk mutawif. Wow. Saya pernah jadi supplier minyak wangi, sebab mutawif ni dia ada barang yang dia nak jual kepada jemaah, untuk cari duit poket. Jadi saya pernah supply lah minyak wangi, kurma, habatus sauda macam tu. Okey. Dan ilmu ni lah yang saya bawa balik. Dan kebetulan masa saya balik tu, abang saya dia dah bisnes online dah masa tu, tahun 2012 tu. Masa tu orang memang tak tahu sangat pasal bisnes di Facebook ni. Okey, ramai orang yang tak ada Facebook lagi masa tu. Abang saya ajar saya, alhamdulillah. Dari situ kita start lah. Okay. Alhamdulillah sekarang lebih kurang dalam 9 tahun. Cuma biasalah bisnes ni naik turun macam tu. Ya. Yeah. Dia ada perjuangannya tersendiri ya. Yang tentu keadaannya tidak sama dengan offline business yang betul. Yang konvensional ya. Oke, Coach, saya mau tanya nih Coach. Coach kan sudah certified ESQ 3.0 coaching. Yes. Nah, kalau Coach sendiri mungkin boleh jelaskan bagaimana sebelum dan selepas Coach mengikuti program coaching ini dalam perniagaan yang Coach usahakan sendiri nih Coach. Okey, saya join ESQ coaching ni tahun 2019. Tahun lepas lah. Okey, bulan 11. Okey. Masa tu kami punya sales agak drop bulan tahun lepas. Okey. So saya terus cari ada tak yang saya share. Okey. Sini. Okey. Masa tu sales kami lebih kurang dalam 250,000 sebulan hingga dalam ke 300. Tapi lebih kurang dalam 250,000 sahaja masa tu. Okey. Ada daripada Indonesia ke kat sini? Kalau ada saya. Ya, Coach. Ada tak yang daripada Indonesia? Saya dari Indonesia. tak viewer kita ni. Kalau coba ada, silakan yang di FB boleh komen. Ada tak kampung saya, teman sekampung? Okey. Yang dari Indonesia. Ada tak daripada Indonesia? Sebab kalau ada saya kena translate, kena convert RM250,000 Malaysia ni kepada rupiah. Okey. Tak ada lagi ni. Ada Coach dari Indonesia nih, tapi duduknya di Malaysia. Okey, tak ada. Ni ramai sahabat-sahabat saya tengah live ni. Tuan Azam Aziz. Tuan Azam Aziz ni salah seorang saya punya sifu lah. Okay, kami bekerjasama sejak tahun 2014, akhir 2014 sampai sekarang, alhamdulillah. Ramai orang dia berpartner, dia sekejap je berpartner, tapi alhamdulillah saya dengan Tuan Azman salah seorang yang kita berpartner sampai sekarang. InsyaAllah sampai akhirat, insyaAllah. Setia ya. Okay, setia, sangat setia. Okay. Masa tu sekejap saya share screen sekali lagi. Okay. Ini salah seorang panggil kami punya bakal CEO lah ke depan. Okay, sekarang ni dia adalah manager. Next kita target dia akan jadi CEO lah. Okay. So ni sales dia tahun lepas pada bulan Oktober 2019 daripada 44,000 tim dia saja
lebih kurang berapa? 149 juta ya, Pak Fir. Ya. Okey, 149 juta rupiah. 3 juta. Okey. Kepada bulan 8 baru ni yang kita trace naik kepada 138,000 dia punya Allah. jualan. 494 juta, peningkatan 207%. Okey. Selepas kami belajar ilmu coaching, kita apply dan kita ajar dia bagaimana dia apply kepada tim dia. Alhamdulillah. Okey. Ini salah seorang next kita punya CEO juga, Tuan Izzuddin. 2019 91,304 juta kepada 283,000 naik kepada 1 miliar 1 miliar. Yes. 209%. Okey, ini Tuan Amir. Okey. Ni peningkatan dia 446%. Tuan Azman peningkatan dia 41%. Hampir boleh katakan semua leader-leader kita ada peningkatan. Dan jualan kasar company kita daripada dulu lebih kurang 320,000, lebih kurang 1 miliar, naik kepada 6 miliar, 1.8 juta. Dan bulan 9 baru ni naik kepada 2.2 juta. Rasanya. Bulan 9 ni, bulan 10 jatuh sikit. Bulan 9 naik kepada 2 juta. Allah. Alhamdulillah. Salah satu benda yang kita apply adalah ilmu coaching ni lah. Sebab saya dulu sebenarnya tak percaya kepada orang sebenarnya, Pak Fir. Maksudnya bagaimana nih, Coach? Saya tak percaya kepada, saya banyak buat sendiri. Bahasa mudah dia banyak buat sendirilah. Okey. Semua perkara saya nak buat, saya tak percaya kepada leader kita sendiri, tak percaya kepada tim kita. Jadi bila dia ada idea baru, kita banyak membangkang lah, bahasa mudah dia. Jadi bila saya apply ilmu coaching ni, salah satu yang ada dalam ilmu coaching yang mahal bagi saya adalah dia cerita tentang apa? Tentang cara berfikir. Cara berfikir dalam ESQ coaching adalah dalam 3. Yang pertama, setiap manusia adalah khalifah Allah. Jadi kita kena percaya yang setiap manusia tu dia ada potensi dia sendiri. Dia ada potensi, dia adalah sebaik-baik penciptaan yang kita kena percaya dia ada kehebatan dia sendiri yang mungkin kita tak ada. Jadi kita kena percaya. Coach, maaf Coach, ini ada yang bagi tulisan lebih dekat lagi mic-nya mungkin Coach. Lebih dekat lagi ya. Okey. Yes. Okey, saya dulu ke Coach masuk ke mulut ya? Masuk ke mulut. Okey, insya-Allah. Mic-nya luar biasa itu ya. Memang okey. Setakat ni macam kat mana tadi? Dekat. Okey. Tak percaya ke orang lain, hanya buat diri sendiri saja yang lakukan. Okey. Saya memang tak percaya benda ni. Tak percaya, susah nak percaya kepada orang. Okey. Jadi bila saya belajar ilmu coaching ni, salah satu yang diajar adalah manusia ni adalah dia penciptaan yang terbaik. Jadi kita kena percaya kat dia. Okey. So daripada bila saya dengar Coach Huda cakap macam tu, saya jadi tersentak dan saya rasa macam kena pelempang lah, bahasa mudah dia. So jadi bila saya start guna, saya memang betul kita start nampak yang banyak perubahan yang berlaku. Sebab nombor 2 punya konsep dalam ESQ coaching ni, people do not change, we change. Manusia orang di sekitar kita tak akan berubah. Yang perlu berubah adalah kita. Sebelum kita buat coaching, itu benda yang kita kena start dulu. Barulah benda lain akan datang. Macam tu. Okey. Ada 3. Tu salah satu, nombor 1, nombor 2 saya share. Kalau sebelum join coaching sendiri, pernah dengar istilah coaching tak, Coach Amirus? Saya pernah dengar, sentiasa dengar, personal coaching, apa lagi? Macam-macam coaching lah. Itu apa yang difahami sebelum join 3.0 coaching? Saya faham coaching sebelum ni adalah dia mengajar tapi dalam personal. Bukannya ramai tapi one on one gitu ya. One on one. Tapi tetap mengajar juga ya. Ya, ataupun dalam grup kecil, tapi dalam grup kecil lah. Tapi mengajar, still mengajar. Tapi bila saya join ESQ coaching ni,
Sebenarnya coaching bukannya mengajar, tapi kita lebih kepada kita keluarkan potensi dia dalam jawapan daripada dia sendiri dalam keadaan dengan cara kita bertanya soalan. Macam tu. Dan ketika coach coba praktikan ilmunya, coach melihat orang-orang yang coach jumpa, para usahawan ke termasuk CEO tersebut, mereka paham tak tentang konsep coaching ini sendiri nih coach? Memang tak faham lah. Memang kebanyakan orang yang orang di luar memang tak faham. Sebab saya sendiri pun tak faham apa maksud coaching. Jadi kita tak salahkan dia lah sebab kita pun sama. Jadi bila belajar, saya belajar, saya masuk ESQ coaching pun atas saranan salah seorang sahabat saya, sifu saya juga, Tuan Nizam. Dia dah join ESQ coaching, dia kata dia balik tu dia kata, oh demo kena join seminar ni. Dia kata gitu. Jadi saya pun dalam keadaan saya tak tahu apa itu ESQ coaching 3.0 apa dia, saya tak tahu, saya join je. Atas dasar saya percaya kepada sahabat yang juga guru saya. Sebab ESQ pun dia banyak yang seminar-seminar ESQ yang lain pun dia yang banyak saja kepada saya. Okay. Jadi Coach Amirul join coaching dulu ke atau ESQ training dulu nih Coach? Saya join ESQ yang apa? Yang PTP. Yang tu dulu. Lepas tu saya join yang tahap 2, tahap 3, tahap 4. Lepas tu saya join ESQ parenting. ESQ parenting pun sangat power. Okay, saya join dengan wife saya. Okay. Lepas tu saya hantar wife saya ESQ Woman Journey. Dan saya lepas tu saya join ESQ apa? Public speaking dengan Pak Arif. Banyak nih ya kelas itu ya. Dan last kali ESQ 3.0 dan saya menarik sangat sebab konsep ilmu ESQ ni dia sama je. Dia pergi pada IQ, EQ, SQ. Daripada iman, Islam, ihsan, dan dia olah kepada semua jenis ilmu yang ada atas dunia ni. So dia satu konsep yang sama, dia sebab dia olah dalam sudut okey dalam kalau dengan anak macam mana, kalau kita buat public speaking macam mana, dalam ESQ coaching pun asas sama je. Jadi bila saya masuk okey saya faham. Cuma cara nak apply tu kita tak tahulah. Jadi daripada situ kita belajar lah. Sangat-sangat banyak. Dan ESQ coaching 3.0 ni ilmu dia sangat-sangat tersusun. Buku teks dia tu dekat 300 muka surat. Saya balik saya kata, kalau aku tak baca balik buku ni memang hilang ilmu ni. So saya dalam masa seminggu saya balik, saya study balik. Saya tinggalkan semua kerja lain, saya study benda ni. Alhamdulillah. Lepas tu ambil ujian daripada untuk jadi certified coach. Alhamdulillah lulus dalam masa sebulan lebih kurang. Itu dia. Dan di Malaysia jumlah yang sudah certified coach itu belum ramai. Nah, Coach Amirul ini di antara coach yang terawal yang luluh. Itu dia. Apa bahasa Terengganu-nya ya? Lepas ya. Dan saya di sini ada Coach Salwa nih, tengah semangat luar biasa. Saya ingat sharing Coach Salwa yang beliau pun terinspirasi bagaimana Coach Amirul yang boleh membuat beliau pun hadirkan dirinya untuk join 3.0 coaching. Nah mungkin Coach ini kalau saya boleh tanya ada berapa orang nih yang secara sedar Coach Amirul itu lakukan coaching kepada tim ke orang-orang yang jumpa nih, dalam berapa orang? Apa pengalaman-pengalaman yang Coach lihat, Coach lalui ketika mengcoaching dengan kaedah yang diajarkan oleh ESQ 3.0 coaching itu, Coach? Okay, bila ramai orang bila ada masalah, bila tim dia ada masalah, dia terus lebih pada fokus pada teknikal, fokus pada cara benda A, benda B, benda C. Tapi bila kita buat coaching, saya sedar yang kebanyakan orang dia tak berjaya. Kebanyakan orang saya jumpa ada dua pattern. Yang pertama ada orang yang mudah untuk dia berjaya dan ada satu kelompok lagi dia agak sukar nak berjaya. Okey. Kedua-dua kumpulan ni dia ada pattern yang sangat-sangat bertentangan. Okey, bukan dari sudut teknikal. Contohnya bila kita buat bisnes dari sudut
bila buat Facebook Ads ke, IG Ads ke, Google Ads ke, dia buat tak, si A buat tak jadi, si B buat tak jadi, tapi dia mudah untuk jadi. Okay. So pattern bila saya tengok perbezaan kedua-dua ni lebih kepada, kalau dalam coaching istilah dia limiting belief. Dia banyak limiting belief kalau orang yang golongan yang susah nak berjaya ni. Dia bukan tak boleh berjaya, tapi sebab dia ada sekatan-sekatan yang menyebabkan dia tak hilangkan benda tu, so dia jadi tak boleh pergi kepada next level. Macam tu. Jelas ke? Jelas coach, lanjutkan coach. Apalagi yang coach? Okay. So limiting belief tu adalah apa benda-benda, contohnya kepercayaan yang contohnya keturunan dia tak pernah buat bisnes. Jadi dia rasa macam dia pun tak boleh buat bisnes juga. Okey, ataupun contohnya daripada kecil dia dikelilingi oleh orang parti politik A, jadi bila parti politik B nak masuk, dia tak boleh terima. Macam tu. So banyak tu contohlah. Tapi macam tu. So bila kita buat coaching ni, kita akan mudah sangat-sangat untuk jumpa sebab kita bertanya. Okey, kalau kita mengajar dia, dia tak bagi feedback. Jadi kita tak banyak tahu apa yang ada dalam diri dia. Jadi bila coaching ni, sebenarnya kita sedang korek apa yang ada dalam tubuh dia ni. Yang kita nampak mungkin tak nampak sangat. Yang kita nampak pakai baju, pakai tudung, tapi sebenarnya dalam diri dia ada sangat-sangat banyak benda yang kita tak sedar. Sebab daripada kecil kita tak tahu apa yang berlaku kat dia. Mungkin masa umur 3 tahun ayah dia tinggalkan dia. Masa umur 10 tahun mak dia mati. Masa umur 12 tahun dia pergi sekolah sentiasa kena rotang dengan cikgu. Kita tak tahu. Jadi benda itulah yang terhasilnya limiting belief tu. Jadi kita sebagai ketua dia, leader dia, bos dia, kita kebanyakan kita judge dia. Kita kata dia ni malas, dia ni ada masalah, macam-macam masalah. Tapi sebenarnya kita yang tak pandai nak keluar, nak hilangkan benda tu dalam diri dia. Once benda tu hilang dalam diri dia, insya-Allah dia akan mudah sangat-sangat nak berjaya. Sebab orang yang berjaya, dia mungkin dia tak ada masalah. Daripada kecil sampai besar, dia sentiasa berlaku benda yang elok je dalam diri dia. Sebab tu dia tak ada masalah. Macam itulah. Saya teringat apa yang disampaikan Coach Arif, Coach Huda, Pak Ari dalam program tersebut. Coaching ini seumpama manusia yang ini kan ada rambut nih ya. Rambutnya itu sudah kusut. Wah. Jadi seumpama pikiran itu sudah serabut. Dia tak nampak jalan keluar, yang nampak masalah saja. Yang nampak semua tak boleh. Limiting belief tadilah coach ya. Nah, coaching itu adalah bagaimana kita nak sikat. Jadi cara berpikir, bagaimana cara seseorang melihat masalah, melihat impian kehidupannya, dan fokusnya kita apakah nak ke masalah atau justru sebetulnya kita nak cari solusi. Betul. Sebab dia sebenarnya orang yang ada masalah ni sebenarnya jawapan dia dah ada. Okey. Cuma kita yang kena bantu dia untuk dia keluarkan jawapan tu. Tapi ramai orang, ramai leader, ramai bos-bos yang ada staff ni, dia bagi jawapan dari diri dia. Yang mungkin jawapan tu tak match dengan orang bawahan kita punya punya kehendak dalam diri dia. So sebab itulah kalau dalam istilah yang rambut kusut tu, okey, orang yang ada masalah ni macam ibarat rambut kusut. Okey, tugas kita adalah sikat rambut dia. Ramai bos dia tak sikat rambut, dia bagi rambut palsu lain kepada staff dia tu. Itulah. Ya. Aduh. Akhirnya bukannya dia boleh menyelesaikan ya masalah atau solusi yang dicari ditemukan, tapi justru menambah masalah. Karena keinginan bos itu tentu tak sama dengan staff atau tim yang sedang diajarkannya ya. Ini ada yang tanya nih coach. Coach boleh tak ceritakan bagaimana yang
mengikut tajuk kita nih Coach, jualan 700% boleh meningkat itu secara praktikalnya bagaimana nih Coach? Boleh di-apply nih dalam realitinya nih Coach. Apa yang Coach Amiru buat sebetulnya? Macam saya kata tadi lah, daripada 200 kepada 300,000 pergi kepada 2 juta. Satu angka yang bagi saya sangat sangat gila lah, sangat berbeza. Okay. So saya yakin dan percaya kalau saya tak berubah daripada menjadi diktator lah, bahasa mudah dia diktator kepada sahabat. Okay. So kepada sahabat saya yakin dan percaya saya sekarang ni saya akan sangat letih. Sangat letih. Sebab bayangkan jap saya share sikit. Bayangkan dalam masa 3-4 bulan baru ni, ini yang bukan ni. Sekejap, ada tak saya share? Okay, ni ini yang berlaku kepada saya. Saya bulan 2 hingga 6 Julai baru ni saya masuk hospital. Okay. Dan saya tinggalkan tim. Sebelum 2 hingga 6 Julai ni saya pergi office. Setiap hari saya pergi office. Okay. Lepas tu tiba-tiba doktor bagi tahu saya kena slip disc kat belakang ni. Kalau nampak ni adalah orang sihat punya tulang belakang. Ni saya punya tulang belakang, kalau perasan bengkak. Disc bengkak sampai kena saraf. Sampai saya tak nak berdiri pun tak boleh. Okay, ni yang biasa. Ni orang biasa. Disc dia duduk dalam ni. Yang saya tersentuh saraf. Okay. So ada buat pembedahan lah. Okay. Lepas tu 2 bulan lepas tu saya kena tangan kena gout. Memang sangat sakit sampai tak boleh tidur. Tengah malam saya bangun tak boleh tidur. Memang berdenyut-denyut, memang sakit lah. Alhamdulillah sekarang ni hilang. Alhamdulillah sekarang ni dah hilang. Tapi apa yang saya nak bagi tahu adalah selepas pada kejadian kejadian slip disc kena gout ni, Pak Afir hari tu masa saya coachnya pun Pak Afir ada bagi ubat kat saya, ubat gout. Masa tu saya kena. Okay, saya diserang oleh gout. Okay. So, lepas daripada kejadian tu saya tak pergi office sampailah sekarang. Saya sekarang ni pun saya dah kerja daripada rumah. Tim pergi office, manager pergi office, saya dah tak pergi office. Dan saya alhamdulillah peningkatan yang berlaku sampai 2.2 juta tu masa saya tak pergi office lah. So kita kena percaya kepada tim, kita bagi direction kepada tim, dan insya-Allah tim dia tahu apa nak buat. So bila ada masalah kita coaching dia saja. Kita banyakkan coaching, kita tanya, tiba-tiba dia keluar jawapan daripada dia. Kalau tak keluar barulah kita bagi jawapan. Selagi dia jawapan tu dia boleh cari, dia ni lah. Okey, sebagai contoh kebetulan okey. Mana okey, tadi ni baru tadi. Ni baru tadi saya sembang dengan tim saya. Dia ada tanya, dia ada bagi tahu, dia ada update kerja dia kat saya. Saya dia kata okey, macam bolok je gambar, bolok tu serabut lah dia kata. Okey. Okey. Saya pun terjawab. Saya jawab simple je. Okey, pandai awak pandai. Okey, kita puji dia. Komen saya mungkin untuk Resno kena letak kotak saja, okey. Nampak tak? Dia bagi jawapan. Saya pun tanya lagi, gapo lagi komen lain? Dia pun jawab. Okey, saya pun bagi best. Kita tak bercakap banyak. Lepas tu saya pun tanya, susunan mungkin ada satu lagi. Saya rasa macam susunan harga tu tak cantik, tapi dia tak bagi tahu. Jadi kita tanya, susunan harga macam mana bagus? Dia pun jawab. Dia jawab tu tak macam yang kita nak lah. Dia jawab, saya tanya soalan lain, dia ingat ke maksud saya harga tu harga berapa nak bagi kot. Padahal maksud saya adalah harga letak. Harga tu saya nak
Saya rasa benda ni elok letak atas. Tapi dia faham lain, okey. Saya tak terus ni, saya buat best je. Okey, susunan harga macam ni ke macam ni lagi elok. Dia pun macam ni. Yang macam A tadi tak nampak sangat. Yang macam B nampak lagi. Okey, beres. So kita lebih kepada jangan bagi arahan. Jangan jadi diktator. Kita kena jadi kawan dia. Kita kepada orang yang sikat rambut tadi lah. Kita banyak sikat rambut dia. Kita banyak bertanya soalan yang menyebabkan dia berfikir. Sebab manusia ni otak dia sangat-sangat power. Walaupun kita rasa tim kita lambat ke apa semua, sebenarnya tak. Sebenarnya dia mungkin slow sikit, tapi sebenarnya dia ada benda tu. Dia tahu. Otak kita ni lebih power daripada komputer yang paling power. So tu kita kena percaya. Yang saya rasakan gitu ya, yang Coach Amirul banyak tekankan adalah bagaimana kepercayaan kepada tim tersebut ya, yang betul-betul kaedah coaching ini justru boleh membantu kita sebagai leader untuk mengeluarkan potensi tim kita. Benar. Dan yang luar biasa bukan hanya secara langsung bercakap, melalui WhatsApp pun boleh ya. Melalui WhatsApp pun boleh. Kaedahnya pun boleh dipraktiskan seperti itu ya. Oke, saya mau tanya lagi nih Coach. Apakah coaching ini hanya untuk golongan tertentu saja kah? Apakah harus orang yang pengajian tinggi, master ke, PhD ke, atau ada pengalaman yang banyak baru boleh belajar coaching? Atau macam mana pengalaman Coach Amirul sendiri? Oke, dia ilmu coaching ni untuk orang yang bernama manusia lah. Bernama manusia. Okey, sebab sebenarnya Allah sebut dalam Quran, okey. Banyak yang Allah sebut, dan bila saya baca Quran, saya study balik, saya nampak ESQ ni banyak benda yang sama macam Allah suruh. Bahasa mudah dia Allah suruh. Sebab salah satu ayat dia Allah suruh awalam yatafakkaru. Kenapa mereka tidak berfikir? Awalam yasiru fil ardi fayanzuru. Kenapa mereka tidak berjalan di muka bumi dan melihat? Melihat tu maksud dia berfikir. Kata Allah kritik orang kafir. Lahum qulubun la yaqiluna biha. Mereka ada hati tapi tidak berfikir dengan hati itu. So banyak sangat. Allah arah kita supaya berfikir. Berfikir ni, coaching ni sebenarnya kita ajar orang berfikir. Macam tu. Kita ajar orang berfikir. Okay? Walaupun kita tak ada team, okay, kita ada diri kita. Kita boleh tak tanya diri kita, aku ni siapa? Apa yang aku nak sebenarnya dalam hidup? Kita pun jawab. Kita pun tanya lagi diri kita. Kita jawab. Sebab tu saya kata coaching ni adalah untuk orang yang manusia. Okay, macam saya sendiri pun saya apply benda ni kepada anak saya, kepada keluarga saya, kepada anak saya. Okay. Sebab satu lagi, saya share sikit. Okay. Sebab satu lagi yang sebenarnya saya ada isu dengan keluarga. Saya ni adalah orang yang macam saya kata tadi lah. Saya ni agak relax, tapi bila saya marah, saya geram. Memang kita bantai lah keluarga kita. Diktator ya. So macam biasalah anak kita nakal. Okay, bila kita minta tolong, susah nak minta tolong. Jadi bila macam suruh mengaji ke, dia tak nak ngaji. Okay. So sebelum ni memang saya suruh memang susah sangat. Okay. So kalau tengok, so dari situ kita start cubit pukul anak semua. Ni anak saya. Okay. Kita tengok. Ni anak saya, nampak yang besar tu. Ni kat pasar raya. Dia mengamuk tu. Dengar tak? Tak dengar? Tak dengar Coach. Sekejap saya sekali lagi. Share computer sound Okay. Tak boleh. Tak apa. Okay. Ni tengok. Aduh. Ada Coach. Okay, dengar. Nampak. Anak saya yang kecil tu, dia terbalikkan stroller. Dia terbalikkan stroller. Anak yang adik yang kecil. Okay.
Tu dia anak saya. So bayangkan macam mana nakalnya anak saya ni. Dia buas. Okey. Puas. Nah, so memang ni lah. Okey. So alhamdulillah lepas lepas saya join ASQ ni, dia lebih kepada benda tu ada. Anak kita still anak kita yang sama. Okey. Okey, tengok ni nangis apa semua. Tapi saya dah boleh start apa panggil? Jenis relax. Kalau dulu kita bengang je. Sekarang ni dia meragam pun kita relax. Lebih relax lah. Okey. So kita lebih positif, lebih sabar. Anak pun makin dengar. Kalau dulu nak minta dia buat sesuatu tu susah. So sekarang ni kita dah tahu dah trik dia macam mana. Itulah. Sebab itulah saya nampak ESQ coaching ni adalah antara ilmu leadership yang tinggi sebenarnya. Dan dia adalah ilmu untuk kita selesaikan masalah tu tanpa kita selesaikan. Itulah. InsyaAllah bila ilmu ni kita kuasai betul-betul, kita lebih tenang lah. Lebih tenang, lebih mudah. Apa-apa benda berlaku, kita lebih relax. Sekarang ni kan COVID, okey. Banyak bisnes yang terkesan dengan COVID. Tapi sebenarnya bila kita realize balik, bila kita fikir balik, banyak benda yang bagus bila COVID ni sendiri. Sebagai contoh, sebenarnya bisnes kami meningkat mendadak selepas COVID. Sebab manusia dah start terbuka mata dengan online business. Macam saya kata tadi, kita fokus pada online business dan masyarakat terbuka mata dengan online business. Dan kerajaan Malaysia bagi 1 gig percuma kan setiap hari ni dulu. Lepas tu sekarang ni pun kerajaan dah fokus pada untuk meningkatkan infrastruktur internet. 5G nak datang apa semua, banyak benda yang berlaku yang bagus sebenarnya. Okey. Dulu orang tak percaya pada pembelian online, sekarang ni dah beli online. Hampir semua orang dah beli online lah. Dulu macam contoh mudah masa PKP baru ni, beli makanan pun mesti online. Itu pun dah satu kejayaan besar lah sebenarnya bagi Malaysia. Mempercepatkan COVID ni, mempercepatkan benda tu datang. Benda tu akan datang, cuma lambat. Tapi COVID ni mempercepatkan. So sepatutnya kita berterima kasih lah kepada COVID. So cara kita berfikir tu macam mana. Okay. Artinya yang saya dapatkan dari Coach Amirul, selain kita boleh membantu mendevelop tim kita, bagaimana potensi mereka boleh keluar karena kepercayaan yang kita berikan dan mereka pun percaya kepada kita. Ternyata kaedah coaching pun membantu diri kita untuk menjadikan diri lebih baik. Yes. Jadi saya belajar bagaimana pertanyaan itu bukan hanya untuk orang lain, tapi kita pun belajar mengcoaching diri sendiri. Yes, betul. Dengan ada ilmu ESQ 3.0 coaching ini justru boleh membantu kita agar kita sendiri boleh mengcoaching diri. Ini penting juga nih Coach. Betul. Karena kadang-kadang ada orang bergantung sangat kepada training. Kalau tak ada training, aduh susah nih. Tak ada leader, tak ada bos, dia tak boleh semangat. Artinya apa? Dia masih menjadikan kekuatan potensinya bukan pada dirinya, tapi kepada orang lain. Sebab dia tak jumpa lagi inner drive dia tu lah. So itu dia. Dia kena coaching. Dia kena di-coaching. Dan dia kena belajar ilmu ni lah. Termasuk untuk keluarga ya Coach ya. Wah, ini di era stay at home sekarang ini memang ini perlu lebih mengcoaching istri, suami, anak-anak. Karena memang cabarannya luar biasa. Sangat luar biasa. Luar biasa. Ini kata Tuan Muhammad Nur Najamuddin. Alhamdulillah saya pun baru join online kelas. Banyak kesadaran yang timbul dalam diri saya. Itulah dia ya. Akibat ada PKP, ada COVID-19, justru kita belajar sesuatu. Nah, mudah-mudahan apa yang Coach Amirul sampaikan ini menjadi satu spirit juga untuk kita nih, Coach. Benar. Coach, ada apa-apa lagi nih, Coach, yang nak dikongsikan, Coach, kepada rekan-rekan di FB, di ESQ 165 Malaysia, termasuk di follower Coach Amirul sendiri nih, Coach. Oke, nasihat saya kepada semua, kita
Untuk kita start pergi lebih jauh dalam hidup, kita kena start kenal diri kita. Okey. Saya tak pasti hadis ke ataupun kata-kata ulama, dia kata man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang kenal diri dia, maka dia insya-Allah dia akan kenal Tuhan dia. Okey. Jadi Allah sendiri sebut dalam Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan manusia dan jin kecuali untuk beribadat. Okey. Jadi kita kena fikir apa dalam hidup, apa benda yang kita patut buat yang boleh jadikan sebagai ibadah. Sepatutnya setiap benda yang kita buat dalam hidup kita ni sepatutnya jadi ibadah. Macam bila kita buat bisnes. Macam mana bisnes kita boleh jadi ibadah? Jadi bila kita jelas bagaimana bisnes kita boleh jadi ibadah, jadi setiap pergerakan yang kita buat tu dia akan dicatat pahala. Insya-Allah diberkati, insya-Allah dipermudahkan. Jadi ramai orang dia tak jumpa jalan sebenarnya. First dia tak tahu bagaimana apa yang dia buat tu, tak kira lah dia kerja government ke, swasta ke, bisnes ke, apa ke. Dia tak jelas bagaimana kerja dia tu boleh jadi ibadah. So inilah proses dalam coaching untuk mencari inner drive. Apa kehendak paling terdalam kita yang berkaitan kita dengan Tuhan kita. Sebab kalau ada slide tu saya boleh cari tu. Tapi dia ada apa yang menyebabkan kita jumpa, kita akan keluar segala potensi kita ada apabila kita buat tu kerana 100%, kerana kita jelas kita dengan Tuhan apa. Sebab daripada situlah dia akan keluar frekuensi ke apa istilah dia, saya tak ingat. Ada energi. Energi kita akan betul-betul keluar apabila kita jelas kenapa kita buat sesuatu. So bila saya tengok, bila kita buat coaching, apa yang menyebabkan dia buat, contohnya sepatutnya nak dapatkan satu result tu dia kena buat 100%. Kenapa yang keluar hanya 20% saja? Sebab start daripada inner drive. Itu sajalah. Nah, ini yang justru sangat menariknya nih Coach. Ramai orang tahu kerja itu ibadah, berniaga itu sunnah, bersedekah, berzakat, semua itu difahami, tapi tak menjadi energi yang keluar. Ini yang tadi, yang inner drive tadi, yang saya sangat yakin percaya kebahagiaan seorang coach, seorang 3.0 coaching yang mendapatkan ilmu ini adalah ketika coach kita, sahabat kita jumpa inner drive-nya. Nah itu yang kebahagiaan yang sangat luar biasa bagi saya. Coach ada pengalaman tak? Apa yang coach nampak ketika tim coach ke atau orang-orang yang sedang di coaching itu jumpa inner drive, apa yang coach boleh lihat, dengar, rasakan tuh coach? Dia bila keluar, bila dia jumpa diri dia kita akan nampak daripada muka dia tu dia akan ada sinar. Ada orang dia dah start menitiskan air mata. So bila kita nampak benda tu, kita rasa macam masya-Allah, ilmu ni perlu kita sebarkan seluruh dunia. Dan itu bukan ketika diceramahi kan ya. Bukan tapi dia cakap, dia sharing, dia temukan. Itu yang saya masih ingat nih Coach, Pak Ari sampaikan, kalau training itu dari luar masuk ke dalam. Contoh ESQ training ya, PTP. Itu kita nak menanamkan 165 ke dalam hati dan jiwa. Tapi ketika coaching, kaedahnya itu justru mengeluarkan yang di dalam itu, macam bawang itu satu persatu lapisannya dibuka. Yes. Orang keluar, jumpa, itu yang luar. Bila saya kata saya dah join ESQ daripada awal. So saya nampak sebenarnya ESQ yang PTP tu semua tu sebenarnya itu adalah coaching yang di convert kepada training sebenarnya. Betul Gosh. Dia sama je. Dia coaching dan yang di convert kepada training. Sebenarnya. Sebab kita nak keluar sebab setiap orang dia ada fitrah yang sama je. So kita nak keluarkan benda tu. So dalam training ramai-ramai benda tu dibuat. Tapi sebenarnya benda tu adalah asas dia daripada coaching.
Coach, kalau saya boleh tanya, Coach ketika dulu hadir ke program 3.0 coaching ini, Coach tahu kan ya nilai investment yang perlu dikeluarkan nih Coach? Yes. Dengan ilmu yang didapatkan, dengan investment yang dikeluarkan, apa yang Coach Amiru boleh sampaikan nih kepada sahabat-sahabat yang mungkin tak pernah join program certification menjadi seorang coach ini nih? Okay. So ilmu coaching ni, okay, masa saya nak join tu pun saya fikir, okay. Tapi bila saya dah dengar daripada kawan-kawan saya yang suggest benda ni, tu saya join je, okay. So alhamdulillah, selepas join, selepas apply, selepas kita share dengan team, saya rasa macam sangat-sangat ni lah, macam tak ilmu tu rasa macam tak ternilai lah bagi saya, sebab dia ilmu ESQ coaching ni dia sangat tersusun. Bila saya tengok balik, saya study balik ilmu coaching yang luar negara punya, yang pertama dia tak Islamik, bahasa mudah dia tak Islamik lah, sebab dia hanya coaching agak luar, dia tak dalam, dia mungkin 2 lapisan saja, IQ dengan IQ dengan EQ, tapi dia tak pergi kepada SQ. Sebab itulah dia tak sampai. Kita rasa macam mana, sekejap je lah. Feeling tu sekejap je. Jadi dia tak lama. Tapi bila kita jumpa in the drive, benda tu berkekalan lama sebenarnya. Dan alhamdulillah di FB kami sudah sertakan itu ya bagi tuan-puan yang nak mengetahui lebih tentang program ESQ 3.0 coaching. Itu sudah ada link ya untuk Anda boleh melihat dan juga mendaftarkan tuan-puan. Coach dulu join sebelum online kan ya? Keadaan di kelas ya? Boleh saya tahu Coach, investment yang Coach keluarkan berapa Coach? Dalam durang 5-6 ribu rasanya. 6.000 Coach? 6.000 Itu kalau rupiah itu dalam juta-juta ya. Luar biasa. Nah sekarang ini kan keadaan walaupun PKP, tetap Pak Ari ingin mengajak untuk kita boleh mengambil ilmu yang luar biasa ini. Yes. Maka saya ingin menyampaikan informasi ya kepada rakan-rakan sekalian, sahabat-sahabat semuanya, untuk Anda boleh hadir dalam program ESQ 3.0 Coaching Certification. Ini yang sudah diadakan kali ke-3, ke-4 secara online. Tentu investmentnya tak sama dengan investment dalam kelas ya. Itu kan ada untuk hotel, untuk makan, dan kita buat pun pagi sampai malam betul-betul. Maka dalam online ini kita bahagi dalam 2 minggu, 3 hari training. Itu dari tanggal 16, 17, 18 November yang terdekat, sambung lagi dengan 23, 24, dan 25 November. Nah, saya ingin sampaikan, ini kabar gembiranya. Nanti bersama dengan Pak Ari, dengan Coach Arif, dengan Coach Huda, Anda boleh belajar ilmu yang tak ternilai. Yang kata Coach Amiru, ketika kita praktikan, kita amalkan, untuk diri luar biasa impact-nya. Untuk keluarga kita pun kita boleh apply ya, untuk anak-anak. Untuk bisnis apatah lagi. Kita mampu mendapatkan trust dari tim yang semakin luar biasa dengan ilmu coaching ini. Dan minggu ini Anda tidak perlu invest sampai Rp6.000 atau Rp7.000 harga yang normal. Anda cukup invest dalam Rp2.999 sahaja, dan Anda boleh mendapatkan kelas secara online 3 hari di minggu depan dan 3 hari lagi di minggu hadapan. Wah, ini mudah-mudahan peluangnya dapat Anda ambil untuk Anda belajar ilmu seperti yang Coach Amiru juga dapatkan. Ya, untuk informasi kami sudah sertakan di Facebook, di linknya. Anda boleh tekan, termasuk Anda boleh call hotline kami di 0165165165. Nah, silakan tuan-puan boleh dapatkan info tentang program ESQ 3.0 Coaching Certification. Coach,
Bicara tentang inner drive, tentang dream, boleh tak Coach sharing terakhir apa yang menjadi impian Coach Amiru dengan ilmu yang dahsyat ini nih Coach? Inner drive saya ke ataupun inner drive macam mana? Impian Coach sebagai seorang Certified 3.0 Coaching, apa yang Coach impikan dengan ilmu ini untuk di-apply untuk tim, keluarga, mungkin rakan-rakan? Okay, saya sejujurnya saya nak tengok ilmu ni tersebar satu Malaysia lah. Okay. Sebab masa saya buat, sebelum saya join ASQ Coaching, saya di coaching oleh sahabat saya, Tuan Nizam. Okay. Dia coaching saya. So daripada situ keluarlah yang saya nak, sebenarnya saya nak bila saya tak ada nanti, saya ada ilmu yang saya sebar, yang saya bagi kepada tim. Sebab itulah kita nak ada CEO ni, kita nak bagi ilmu, kita nak bagi ilmu yang banyak, kita nak bagi ilmu coaching dan banyak-banyak lagi ilmu, yang mana ilmu yang kita bagi ni apabila saya dah tak ada, bila saya dikubur nanti, ilmu ni dapat bagi manfaat saya, seolah-olah saya masih hidup. Jadi daripada situlah keluarnya inner drive saya adalah saya menjadi hamba Allah yang Al-Hayyu, yang maha hidup. Saya adalah wakil Allah yang maha hidup. So daripada situlah bila saya jelas inner drive saya, jadi saya sentiasa, saya jelas saya hidup saya ni tak lama. Jadi saya akan bagi sepenuh tenaga saya, energi saya untuk pastikan ilmu kita bagi kepada orang, dan kita banyak sedekah, kita banyak infak. Sebab semua tu adalah benda yang walaupun kita dah tak ada, dia akan bagi manfaat kepada kita. Okey. Lepas tu satu lagi saya nak komen tentang kelas ESU coaching yang akan dibuat 6 hari nanti, okey, online ni. Bagi saya benda ni sangat apa panggil, peluang ni tak datang selalulah. Okey. Kita ada dua orang guru yang sangat-sangat power, okey, yang dia sendiri buat. Okay. Dia dapatkan ilmu ni bukan senang. Bertahun-tahun ambil masa untuk kumpul ilmu ESQ coaching ni. Okay. Dan anda yang dapat join ni sangat-sangat bertuah. Sebab apa? Sebab yang pertama, kalau dulu, okay, macam saya sendiri di Terengganu, saya terpaksa turun ke KL untuk belajar. Okay, sekarang ni duduk di rumah, duduk atas katil pun boleh belajar. So bukan benda yang mudah. Okey, nanti bila dah ekonomi dah terbuka balik, saya bimbang harga tak dapat dah harga ni. Okey. Itu yang pertama. Dan yang kedua, bila kita kena faham, bila kita turun, yang pertama tenaga, yang kedua RM1 kena keluarkan juga. Okay, sebab ESQ coaching ni dia bukan dia buat di tempat yang dia nak kita puas hati betul. Okey, jadi hotel yang kita yang duduk kat situ pun bukan harga murah lah. Lebih kurang RM300, RM200.5, RM250 semalaman. Jadi kalau 6 hari, kiralah berapa? Kat situ dah RM1,500 dah. So memang banyak, sangat-sangat banyak beza. Okey. Lepas tu satu lagi, ESQ coaching ni dia support sampai hari ni dah ada support. Okey, walaupun dah setahun join, sampai hari ni dia support kita. Nak suruhnya ilmu ni disebarkan seluruh Malaysia. Okey. Dan last kali, sekejap saya share untuk kali terakhir, Pak Fir. Silakan Coach. Okey, sebagaimana nampak tak? Sekejap Ada Coach. Okey, ni. Okey. Warren Buffett kata dia adalah guru, Warren Buffett ni guru pelabur paling power lah, otai di dunia. Dia kata investment yang terbaik adalah kita invest kepada diri kita sendiri. Okay, the more you learn, the more you earn. Okay, makin banyak kita belajar, makin banyak income kita akan naik. Okay, dengan syarat kena buat lah, bukannya belajar saja. Okay, so belajar ESQ coaching dan balik buat dan terus apply untuk jadi certified coach. Sebab kalau belajar saja tak buat, tak ada guna lah. Bahasa mudah dia tak ada guna. Okay, so saya sangat-sangat berpegang pada konsep
income kita based on ilmu kita. Makin banyak ilmu kita, makin banyak income kita. Okey? Tu je. InsyaAllah bila belajar, buat. Dia buat, jangan berstop coaching orang. InsyaAllah anda akan dapati hidup anda akan start berubah lah, insyaAllah. Okey? Itu saja Pak Fir. Alhamdulillah, Masya Allah. Terima kasih banyak Coach Amiru atas perkongsian yang dilakukan. Saya yakin dan percaya semua yang disampaikan, semua yang diusahakan dalam perkongsian ini atas izin Allah Subhanahu wa taala, semoga menginspirasi ya sahabat-sahabat di FB yang sedang menyaksikan acara kita malam hari ini. Mudah-mudahan Anda, tuan-puan sekalian, di saat PKP ini menjadikan waktu yang terbaik untuk terus invest pada diri untuk ilmu. Dan ESQ 3.0 Coaching menjadi ilmu yang bagi saya ilmu yang akan insya Allah boleh membantu kita, membantu diri kita, keluarga kita, bisnis kita untuk semakin lebih luar biasa lagi. Tentu dengan syarat ilmunya dapat belajar, tapi perlu dipraktikan. Karena ini adalah applicable. Ini bukan teori, bukan tentang training kita nangis sama-sama, tapi kita nak memberikan satu pencerahan kepada seluruh saudara kita di luar sana. Terima kasih Coach Amiru, dan kepada para coach yang hadir menyaksikan malam hari ini, terima kasih juga. Pastikan para coach yang hadir juga terus bersemangat dalam membantu masyarakat mengcoaching saudara kita yang hari ini memerlukan banyak support untuk mereka boleh terus berjaya, tetap tenang dan tetap bahagia dalam kehidupan ini. Terima kasih dari saya, terima kasih Coach Amiru. Salam untuk ini yang jual KLCC, keropok leko cicah celup, dan juga ICT, ikan celup tepung. Sudah lama udah tak makan sana. Nah, boleh sampai lagi ke Terengganu, ke Besut. Insya Allah ya. Ya. Alhamdulillah. Terima kasih sahabat-sahabat di FB semuanya. Mohon mazhar batin. Sampai berjumpa lagi. Selamat berbahagia, tenang, dan juga berjaya insya Allah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Pagi. Andaikan wujudmu di sini, lunaslah segala yang tertangguh. Semakin dekat wangimu baginda, semakin mengobati rindu. Cahayamu tak pernah sirna, selalu hidup di dalam jiwa. Wahai zat pendengar segala doa, pertemukanku padanya. Baginda Muhammad, penawar hatiku, aku bersolawat kepadamu.
andaikan wujudmu di sini, semakin terobati rindu.